Assalamualaikum dan selamat pagi. Bersama saya Emran Azmi Rosli dalam Berita Pagi Sabah edisi Jumaat 25 Jun 2021. Seperti biasa kita mulakan dengan perkembangan COVID-19 di Sabah. Lima lagi lokaliti di negeri ini dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula esok hingga 9 Julai 2021 selaras keputusan Kerajaan Persekutuan. Menuruti kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Palima masih dimanjun, lokaliti terlibat adalah Kampung Muhibah, Manggatal di Kota Kinabalu, Penjara Tawau dan Kuartus Penjara Taman Ehsan di Tawau, Kampung Kuala Merotai di Kalabakan, Kampung Tahap Membakut di Beaufort dan Plat Indah Jaya di Sandakan. Pelaksanaan PKPD tersebut bertujuan memastikan penduduk yang berisiko dijangkiti COVID-19 kekal berada dalam kawasan. Sementara itu, dua kluster baru direkodkan semalam iaitu kluster Paris 3 di Kinabatangan dan kluster Brumas Camp di Kalabakan. Kluster Paris 3 di Kinabatangan melibatkan penularan jangkitan di tempat kerja iaitu sebuah kilang sawit bel Kinabatangan. Kes indeks merupakan kerani wanita 41 tahun yang bergejala sejak 7 Jun telah dimasukkan ke Hospital Lahadatu pada 14 Jun sebelum disahkan positif COVID-19 melalui ujian saringan pada 18 Jun. Susulan kes itu, saringan kontak rapat mengesan 28 lagi kes positif dalam kalangan penduduk perumahan kilang terbabit menjadikan jumlah keseluruhan 29 kes. Semua kes positif telah menjalani penilaian dan pemeriksaan di Hospital Kina Batangan dan seterusnya dikuarantin di Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 Risiko Rendah Kina Batangan. Manakala kluster Brumas Camp di Kalabakan adalah kluster baru di Mukim Brumas daerah Kalabakan melibatkan penularan jangkitan dalam komuniti dan tempat kerja. Kes Indeks adalah guru lelaki di SK Brumas 50 tahun yang juga ejek Masjid Al-Ubudiah di perumahan Brumas Camp dalam ladang perkayuan Sabah Sofut dan disahkan positif COVID-19 di Klinik Kesihatan Tawau pada 12 Jun. Setakat 22 Jun, saringan yang dijalankan terhadap 75 kontak kemudian mengesan 19 lagi kes positif dalam kalangan kontak rapat, rakan sekerja dan ejek masjid yang tinggal di perumahan tersebut turut disahkan positif isteri serta dua anak kepada kes indeks yang salah seorangnya bekerja di ladang tersebut. Siasatan lanjut untuk pengesanan kontak serta mengenal pasti punca jangkitan masih giat dijalankan. Semalam, Sabah mencatat 203 kes jangkitan baru COVID-19 menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 68,232 kes. Satu kematian direkodkan di Kota Kinabalu. Seramai 8,225 penduduk terdiri daripada golongan B40 dan penerima bantuan e IKC di Tambunan menerima bakul makanan sumbangan Kerajaan Negeri. Ia melibatkan penerima dari mukim Lintuhun, Kirokot, Toboh, Sinsuron, Nambayan dan mukim Patau. Timbalan Ketua Menteri Datuk Dr. Jeffrey Kitingan yang ditemui ketika agihan bakul makanan di Tambunan berpuas hati dengan kerja-kerja pengagihan dijalankan pejabat daerah dan sukarelawan. Sebanyak 4,847 bakul makanan diserahkan kepada empat mukim terlibat dalam program ini. Setakat ini mencukupi dan kita harap tidak ada yang tercecer dan kalau ada pun kita akan ambil kira dan kita akan bagi terima kasih kepada semua petugas-petugas sukarelawan daripada kampung ini dan terima kasih juga kepada tuan pegawai daerah dan pejabat UPPM yang telah bekerjasama dalam program ini. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Dr. Jeffrey yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tambunan memaklumkan kira-kira 11.8% penduduk di daerah tersebut telah mendapat suntikan vaksin setakat ini. Jumlah penerima dijangka bertambah kepada 200 orang yang sehari hasil pemerkasaan program outreach vaksinasi yang dilaksana pejabat daerah dengan pejabat kesihatan kawasan Tambunan. Sementara itu di parlimen beluran 16000 bakul makanan bagi fasa ketiga akan diagihkan kepada penduduk terlibat. Agihan fasa pertama dan kedua melibatkan 31000 bakul makanan telah diagihkan kepada pada Mei tahun lalu dan awal tahun ini. Menurut setiausaha politik Menteri Pertanian dan Industri Makanan Iswan Haji Sonteng Penerima bantuan melibatkan penduduk di 159 buah kampung dalam zon Labuk, Sugut dan Telupin. Pengagihan dilaksana oleh jentera daripada Pejabat Perliman Beluran dan dibantu oleh Jabatan Kuasa Penduduk Kampung masing-masing. Kita buat tiga zon pengagihan. Nah, hari ini kita buat di Sugut dulu dan di Sugut ini kita agihkan kepada tiga lagi. Itu di zon Pamol dan daripada, dan juga zon Timbulus dan Inkabau. Dan yang ketiga yang di zon sini ialah zon Uh, Paitan lah. dan juga untuk di pulau-pulau macam di Jambungan dan Pulau Babagu. Ha, itu kita pecahkan. Jadi semudahkan pengagihan ini dan mengikut SOP. lah. Beliau ditemui RTM ketika meninjau proses asingan bantuan bakul makanan di pentas rakyat daerah kecil Paitan. Sementara itu dalam lawatannya ke kampung Tangkarasun, Paitan, beliau berkesempatan meninjau program outreach imunisasi COVID-19. Program menyaksikan seramai 400 penduduk diberikan suntikan vaksin bagi dos pertama. Pembukaan lebih banyak sektor ekonomi selepas perintah kawalan pergerakan 3.0 tamat mampu menangani masalah pengangguran berikutan wujud penawaran kerja daripada industri yang dibuka semula. Ini kerana pembukaan sektor ekonomi sangat signifikan dalam usaha membantu mereka yang kehilangan pekerjaan. Presiden Persatuan Majikan Majikan Sabah Yap Chin Boon bagaimanapun akur dengan kepentingan mengetatkan pematuhan prosedur operasi standard SOP dalam kalangan majikan yang dibenarkan beroperasi termasuk menetapkan jumlah kehadiran pekerja pada satu-satu masa dan membenarkan waktu operasi. If we have all sectors economy open up and functioning Obviously the economy was start to turn for the better and you will start on itself solve the problem that we see which is the rising unemployment. Yap menyatakan demikian ketika dihubungi RTM di Kota Kinabalu. Beliau juga meminta kerajaan untuk meneruskan kerjasama proaktif dengan institusi pengajian kemahiran bagi menghasilkan tenaga kerja berkemahiran tinggi yang sangat diperlukan industri. Ia merupakan pelan jangka panjang yang akan memastikan keperluan industri dapat dipenuhi, sekaligus mengurangkan kebergantungan terhadap tenaga kerja asing. Malaysian Relief Agency (MRA) Sabah menggalakkan golongan belia di negeri ini menyertai sukarelawan sokongan vaksin Malaysia (Mevac) bagi membantu Kementerian Kesihatan menjayakan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Pengurusinya Muhammad Lutfi Hafifi Japili berkata, golongan belia boleh memanfaatkan masa sepanjang perintah kawalan pergerakan untuk membantu di pusat pemberian vaksin PPV seluruh negeri. Pendekatan berkenaan juga berupaya membantu mempromosi kesedaran mengenai kepentingan pengambilan vaksin COVID-19 dalam kalangan belia dan masyarakat setempat. Sementara kita dalam keadaan PKP ini ataupun lockdown, kita boleh membantu sebenarnya dengan memberi hikmat kita, tenaga kita di pusat-pusat pemberian vaksin dengan mendaftar di MyVac dan juga mana-mana NGO yang membantu penduduk-penduduk setempat untuk menghantar sebagai runner. Muhammad Lutfi berkata demikian ketika ditemui RTM di Pinampang. MRA Sabah merupakan badan bukan kerajaan yang aktif terlibat dalam aktiviti kesukarelawanan di negeri ini. Sejak April lalu, MRA Sabah giat membantu KKM di PPV Tawau dari segi logistik dan saringan COVID-19 ke kampung-kampung selain menghantar bantuan pek makanan asas kepada penduduk terkesan pandemik. Institut Pengajian Islam dan Dakwah Sabah Ibdas Keningau mengambil pendekatan menggerakkan dakwah digital menerusi Simposium Dunia Dakwah Digital 2021 yang diadakan secara maya. Pendekatan seumpama itu dilihat bertepatan dalam memastikan kelestarian dakwah di negara ini terus subur dengan impak yang tinggi. Berucap menutup simposium ini, Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, Datuk Dr. Sirajuddin Syuhaimi berkata, sebagai umat Islam, amat penting untuk sentiasa mengambil cakna dalam usaha dakwah, khususnya melalui platform media dan digital agar selari dengan kuasa industri digital permasa kini. Secara umumnya, program tersebut bertujuan memahami perubahan potensi dan cabaran ekosistem dakwah berasaskan digital seiring gerakan arus revolusi industri 4.0 dan membentuk motivasi tinggi bagi membina pendakwa yang berkaliber serta sebagai input tambahan bagi program baharu yang diperkenalkan IBDAS, iaitu Diploma Dakwa Digital. Empat kertas kerja dibentangkan oleh panel jemputan bermula dengan penjelasan berkenaan ekosistem, cabaran dunia dakwa digital, diikuti cabaran di peringkat pendidikan tinggi untuk melihat keperluan dakwa dan tuntutan aspek komersial dalam industri digital. Hasil simposium 10 revolusi telah dikemukakan dalam usaha mengubah dan melonjakkan lanskap dakwah di negara ini ke arah yang lebih dinamik seiring peredaran zaman. Sokongan masyarakat khususnya keluarga, rakan dan komuniti amat penting bagi membantu bekas bantuan menjalani kehidupan baharu. Dalam pada itu, stigma masyarakat yang terus menghukum bekas bantuan perlu diubah bagi mengelak golongan berkenaan kembali kepada jenayah. Pengarah bahagian Perul dan Perkhidmatan Komuniti Jabatan Penjara Malaysia, Datuk Ibrisham Abdul Rahman berkata, Jabatan Penjara telah melaksana beberapa inisiatif antaranya program integrasi dan penempatan selain program latihan korporat bagi membantu bekas banduan. Uh, sokongan daripada pihak uh, pihak masyarakat sama ada pertubuhan atau NGO kerana ada juga bandar-bandar yang menghadapi masalah kesihatan seperti HIV yang tak diterima oleh keluarga, majikan pun tak mau terima jadi kita perlukan uh, pihak NGO semua membantu kalau tidak mereka, tidak ada pihak yang menjaga mereka uh, tidak ada pekerjaan, mereka akan kembali semula kepada dan akan kembali semula ke Datuk Ibrisa menyatakan demikian ketika perbincangan meja bulat proses integrasi semula bekas banduan dalam masyarakat anjuran Suruhanjaya Hak Asasi Manusia Suhakam secara dalam talian. Dua panel lain yang turut serta dalam perbincangan tersebut ialah Peguam dan Ahli Kumpulan Rentas Parti Parlimen Malaysia KRPPM Sangit Kordio dan Pengurus Badan Bukan Kerajaan NGO Malaysia K Lim Yu Chin. Ia dipengerusikan Pesuruhjaya Suhakam Jared Joseph dan turut disertai 99 peserta daripada pelbagai latar belakang. Baik saudara, sekian berita pagi Sabah. Segera daftarkan diri sebagai penerima vaksin COVID-19. Saya Emran Azmi Rosli, salam hormat.